Hari kedua kempen pilihan raya kecil Parlimen Pulai terus rancak. Semua calon tampil bersemangat demi memacu momentum menuju hari pengundian 9 September nanti. Perinciannya bersama Nur Iliana Khalid dari Johor. Baiklah, terima kasih. Cabaran besar menanti calon Pakatan Harapan Suhaizan Kayat yang bakal menerima tentangan calon PN Zulkifli Jaafar dan bebas Samsudin Muhammad Fauzi. Suhaizan yakin sokongan rakyat terhadapnya baik bagi menggalas tanggungjawab sebagai wakil rakyat nanti. Meskipun persepsi pengundi yang merasakan tiada kepentingan mengundi kerana telah mengundi dua kali sebelum ini, namun penting bagi pengundi keluar menunaikan tanggungjawab. Komitmennya memberi yang terbaik bagi menyambung legasi ditinggalkan penyandang Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub. Bahawa ini adalah satu pilihan yang penting. Eh? Ya, kerana jika mereka uh, tidak mengundi, maka mungkin akan menjejaskan. Lah, ya? Menjejaskan, uh, kalau menang, uh, dari segi majoriti yang kurang meyakinkan, ya. ini akan menyebabkan uh, apa nama ada ruang-ruang di mana pihak-pihak tertentu akan memainkan bahawa sokongan kepada PH dan BN ini tidak begitu meyakinkan di Johor. Dan apa yang saya boleh nyatakan, beliau orang yang memang bagus, baik, bagus dan berdedikasi dan sebab tu beliau dilantik sebagai timbalan speaker di speaker Dewan Rakyat sebelum ni. Jadi dari segi ketokohan beliau ada, dari segi apa ni kemampuan dia untuk mentadbir pun ada dan kemampuan beliau untuk bersama-sama dengan rakyat pun ada. Harapan saya semoga mereka semua dalam menang sekiranya sesiapa siapalah yang menang akan memberi perkhidmatan yang baik untuk kami semua yang di kawasan pulau inilah. perpustakaan komuniti atau komlip di sekolah menengah kebangsaan seri pulai perdana johor baru merupakan sekolah pertama di negara ini yang beroperasi menggunakan kontena dan tenaga solar idea itu juga diikuti sekolah di Perak dan Kedah yang memiliki ciri sama Presiden Persatuan Pustakawan Malaysia Dr. Ghazali Mohamad Fazil berkata, inovasi unik itu hasil kolaborasi antara agensi kerajaan dan swasta. Ia harus menjadi contoh dan tanggungjawab semua dalam memudayakan amalan membaca dalam kalangan rakyat. Individu pun yang mampu datang ke Naban harus berkolaborasi untuk membangun banyak. Lagi banyak pustakawan, lagi bagus untuk masyarakat kita untuk memudayakan pembacaan itu sendiri. So again, Alhamdulillah, walaupun konten ini dalam berbentuk untuk komik actually komik sebenarnya benda yang bagus untuk pelajar yang muda kita berkolaborasi kita dengan kita boleh berikan sumbangan komik setiap bulan dan juga kita bekalkan dengan IP daripada kadang-kadang star sendiri seperti daripada siri lawak camper siri adventure dan siri candy dan kita realisasikan supaya library seperti ini boleh di, boleh diberikan semula kepada komiti komuniti-komuniti setempat 528 sekolah telah mengadakan lawatan ke sana sejak ia mula dibuka Jun lalu. Berbaki empat hari menuju Hari Kebangsaan, seorang pemilik rumah di Batu Pahat, Razali Parman, teruja menghias kediamannya dengan lebih 300 jalur gemilang dan bendera setiap negeri bagi menyemarakkan suasana sambutan. Sejak enam tahun lalu, beliau tidak pernah gagal menghias kediamannya dengan pelbagai dekorasi melambangkan patriotisme. Tindakan itu cara terbaik menghargai jasa dan pengorbanan pejuang terdahulu. Kita memperingatilah jasa-jasa pejuang yang lepas. Kita tak berjuang untuk mendapatkan kemerdekaan. Kita lahir negara dah merdeka dan kita memperingatinya dengan cara membuat inilah supaya anak-anak muda, budak-budak bawahan dapat memberi semangat untuk negara seterusnya. Hasilnya, kediaman beliau sering dicalonkan sebagai lokasi pertandingan bertemakan kemerdekaan. Lebih manis, seribu pengunjung sudah melawat kediamannya termasuk dari Singapura. Perkongsian itu mengakhiri berita wilayah dari Johor petang ini. Kembali bersama penyampai Diangka Sepuri. Terima kasih Eliana.